Hello guys. Lama tak jumpa ni abang Loli Channel. Petang ni aku jumpa babe kan. Kat workshop. Assalamualaikum. Volvo FH12. Empat anak kosong. Globetrotter. High cap. Abang Loli Channel. Oh, Abang Loli Channel. Abang Loli Channel, how are you? How are you today? Tadi kata suami. Habis senyap ke? Habis senyap ke? Tak tahu. Kata boleh ke tak boleh ke? Hello guys. Lama tak jumpa ni abang Loli Channel. Petang ni aku jumpa babe kan. Kat workshop. Oh, ni hari naik dapatlah naik. Duduk dekat sebelah ni. FH eh. FH 12. Oh. Tak anggil lah lori dia ada sunroof. Tukar boleh, Pian? Takut. Bagi muka tu dah mati tu. Dua tempat tidur eh. Siapa nak jadi kelender dengan Abang Pian ni boleh ni. Ada katil atas. Belum ada perasmian lagi tu. Belum ada perasmian lagi. Ibu lah, sharing pun dah buku tak, lah. Tak kisahlah kan. Kurang apa pun tahu ni, buat ayam. Itu boleh Pian, buat balik, buat dia punya sarung dia. Balut ni lah? Haa, balut. Kalau pergi kedai kushin apa kan, dia orang ada, dia ada buat. Dia buat balik lah, buka steering pun dia buat balik. Dia buka asyik lah, habis sedang kalau pesan. Kalau letak colour pink pun okey lah. Ini review Globe apa, Volvo FH 12 Globe Trotter high cap eh. dalam nak betul apa dia sub bila cabin kan cabin rendah cabin tinggi. Ekor tak ada ha, ekor bawa kepala saja ni. Okey. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Bagi tahu ni Amari ada kosong banyak ni. Betul dengar tu. Dick Clendon bagi tahu PM Abang Pian, Abang Loli Channel.